Salam sejahtera. Dalam video ini, saya akan tunjukkan cara untuk membuat lukisan. Lukisan yang dimasukkan di sini adalah drawing file, di mana anda boleh masukkan dimension, anda boleh masukkan part list, dan anda masukkan title block di dalam lukisan tersebut. Sebelum mulakan drawing file anda, sila pastikan semua part file, assemble file, Berada di dalam projek yang betul. Daripada new file. Sila pergi ke bahagian drawing. Dan pilih ANSI Untuk menghasilkan drawing file. Klik pada create. perkara pertama yang perlu anda buat selepas buka new file adalah ubah paper size ikut keperluan anda. Pergi ke sebelah kiri browser. Di sini ada sheet 1. Mouse klik kanan. Anda pilih edit sheet. Sila pilih size kertas ikut keperluan. Dalam contoh ini, saya akan menggunakan saiz kertas A3. Selepas itu, pelajar boleh ubah maklumat di e dalam title block. Maklumat yang boleh diubah contohnya adalah designer, tarikh, company name, title, drawing number dan sebagainya ikut keperluan anda untuk ubah maklumat di dalam pergi balik ke sebelah mode browser lagi buka ANSI Lash di bawah ada field test mouse klik kanan dan pilih edit field test klik pada item ke dan selebihnya anda akan dapati button di sini akan di -activate i properties klik pada button i properties dan anda boleh ubah maklumat di dalam ikut keperluan. Baiklah, seterusnya saya akan tunjukkan kepada anda cara untuk masukkan anda punya lukisan ke dalam title block. Pertama sekali kita pergi ke bahagian base. Browse part file yang kamu nak masukkan kepada title block atau kamu masukkan assemble file pun boleh atau jika ada presentation file anda pun boleh masuk ke dalam title block untuk buat labeling. Jadi contoh ini saya akan menggunakan part file bracket. Klik open untuk buka file tersebut. Dan sebelum anda klik pada screen, anda boleh pusing lukisan anda ikut kesesuaian pada view cube ini. Balik pada drawing view dialog box anda boleh buat setting pada bahagian style. Setting yang pertama menunjukkan hidden line di mana jika lukisan anda mempunyai hidden line, hidden line tersebut akan display pada anda punya lukisan. Yang kedua pula adalah hidden line removed di mana anda tak boleh tengok hidden line pada lukisan. Yang ketiga pula adalah shaded Bermaksud lukisan yang anda place ini akan berbentuk color seperti yang ini. Anda boleh menggunakan lebih daripada satu style. Contohnya saya pilih hidden line removed bersama dengan shader. Untuk bahagian label pula, anda boleh ubah label ini ikut keperluan. Dan jika anda nak label ini dipamerkan keluar di title block, pastikan anda on-kan label Visibility. Jika drawing ini terlalu besar atau terlalu kecil dengan title block, anda boleh ubah skala ikut kesesuaian. Anda masih boleh ubah setting di dalam drawing file title box selepas anda place dengan letak mouse di dalam kawasan lukisan double click dan anda masih lagi boleh ubah ikut keperluan anda. Selepas itu, anda perlu movekan lukisan ke satu penjuru atau mana-mana tempat yang lebih sesuai supaya terdapat ruang kosong untuk place view yang lain. Contohnya, jika ini adalah front view, kamu perlukan view daripada sudut yang berlainan dengan menggunakan function projected view di atas klik pada projector pilih lukisan, contohnya saya pilih lukisan ini, klik kamu boleh dapatkan pandangan sebelah kanan sebelah kiri atas atau bawah atau isometric dengan menggerakkan mouse kamu boleh tengok preview setiap angle dalam case ini saya ambil pandangan sebelah kanan kalau dah siap anda mouse klik kanan pilih Creator. Selain daripada menggunakan anda punya Project View, kita ada juga fungsi dinamakan Section View. Section View ini adalah sangat penting di mana kamu perlukan pandangan keratan rentas objek. Contohnya, we use ini. Saya perlukan sectional view. Klik pada Sections. Step kedua, pilih lukisan. Step ketiga, sectional view ini perlu anda cari midpoint. Jadi gerakkan mouse di atas garisan sisi sehingga dapat titik hijau. Alih keluar mouse anda supaya dapat garisan putus-putus. Klik, gerakkan anda punya cursor ke sebelah kanan melebihi gambar asal. Klik lagi sekali dan mouse klik kanan. Continue. Dengan itu, kalau anda preview di belakang, kamu sudah dapat pandangan keratan lantas. Klik OK dan pandangan keratan lantas bahagian EE telah siap di bahagian bawah. Kalau anda mempunyai bahagian yang kecil perlu dibesarkan, anda boleh menggunakan fungsi detail. Contohnya saya nak besarkan kawasan lubang ini, saya klik pada bahagian detail, pilih lukisan, ini letak tepi. seterusnya kita klik pada tengah bahagian nak dibesarkan. Jadi kalau saya nak besarkan bahagian bulatan, saya klik di tengah ini, Gerakkan mouse keluar, Kemudian tapak satu circle. Terpulang kepada anda, berapa besar anda nujum kawasan tersebut, kalau saya menjung sehingga sini. Saya klik. Pastu alihkan mouse ke sebelah kiri, kiri atau kanan. Klik sekali lagi untuk anda placekan anda punya view B atau detail view B tadi. Dan jika lukisan anda terlalu panjang dan memakan ruang, contohnya shaft yang panjang atau screw yang panjang anda boleh menggunakan fungsi BREAK jadi dengan menggunakan fungsi BREAK lukisan yang panjang akan dipendekkan dengan syarat mempunyai saiz yang sama dengan klik pada fungsi BREAK lepas itu anda pilih lukisan yang perlu dipendekkan saya pilih lukisan SHAFT, klik lepas itu di lukisan yang sama anda perlu pilih tempat yang anda nak remove. Contohnya saya nak klik sini dan sini. Hasilnya bahagian yang dipilih tu akan hilang dan objek ini akan jadi pendek. Dari segi dimensioning, anda boleh menggunakan fungsi annotate. Contoh dimension yang kamu boleh buat adalah linear dimension. Atau kalau ada hole, kamu boleh gunakan fungsi hole and track. Jika ada chamfer, boleh menggunakan chamfer dan sebagainya. Contoh, saya ambil dimensions. Untuk anda letak dimension pada lukisan, anda boleh klik sama ada hujung ke hujung. Lepas tu, klik. Atau anda boleh ambil terus daripada garisan. Contoh ini, saya pilih garisan ini dan gerakkan mouse keluar, klik. Kalau untuk bulatan, seperti biasa, anda hanya perlu klik pada bulatan secara otomatik, sistem akan tolong anda ambil dimensions. Sama ada radius atau diameter, seperti biasa, anda hanya perlu gunakan mouse klik kanan dan pilih dimension type. Example ini pula, bahagian CC ada chamfer. Saya menggunakan function detail tadi, besarkan bahagian chamfer. So, untuk chamfer, saya hanya perlu klik pada bahagian sini, chamfer not. Lepas itu, chamfer perlu pilih dua garisan. Seperti biasa, saya pilih sini dengan sini. Hasilnya adalah chamfer 1 darat 45 degree chamfer. Jika anda mempunyai lubang seperti mana yang saya bagi tahu, anda boleh menggunakan hole. Jadi saya ambil satu sampel bracket tadi. Saya menggunakan isometric view. Okey. Jadi bracket ini saya menggunakan function hole. Klik pada hole and thread. Lepas itu, pilihlah saya punya circle kan. So you just click. Kalau dia ada thread di sini, dia akan tulis M6 dan seterusnya. Tidak lengkap lagi kalau anda belum letak center mark dan center line untuk lukisan anda. Kalau lukisan anda mempunyai circle seperti ini adalah wajib untuk letak fungsi center mark. Contohnya saya ambil center mark dan pilih circle. Ini adalah center mark untuk lubang atau circle. Maksudnya di situ adalah bulatan. Dan kamu mesti letak center line untuk objek yang silinder atau untuk lubang daripada pandangan sisi bermaksud ini adalah silinder circle. Contoh nak gunakan centerline, klik pada centerline, by sector. Pilih garisan kiri, pilih garisan kanan. Secara otomatik sistem akan wujudkan centerline. Tapi centerline mesti panjang, putus, pendek kamu boleh panjangkan garisan. Center line mesti adalah jenis putus-putus. Jadi kamu boleh panjangkan garisan dengan drag line tersebut supaya memanjang. Okay. Sila adjust garisan tersebut ikut kesesuaian. Untuk silinder, sama juga anda ambil center line, bisector, pilih garisan atas, pilih garisan bawah lepas itu lepas itu tarik center line tersebut supaya memanjang. Langkah terakhir untuk title block adalah masukkan part list. Di mana dalam part list akan senaraikan semua komponen yang kamu gunakan untuk proses assemble. Contohnya bilangan skru, bilangan nut dan sebagainya. Sebelum saya masukkan part list, saya pergi ke place view Saya keluarkan Assemble file Sebab dekat assemble file Kamu akan ada semua komponen yang lengkap Jadi saya ambil assemble file Keluar Letak di sini Lepas itu Pergi ke bahagian annotate Ambil fungsi part list dan pilih anda punya drawing Dengan klik pada select view Lepas tu pilih lukisan assemble Diikuti dengan klik button ok Ini adalah senarai part list Saya klik di sini untuk letakkan part list Klik Jadi kalau ikut senarai part list Komponen kelima dan ke, ke enam adalah Saya punya bolt and nut dengan kuantiti 4 Dan saya mempunyai 2 unit bracket Di bahagian item pula Adalah labeling di bahagian anda punya lukisan Labeling boleh dibuat secara manual atau automatik Menggunakan fungsi balloon Di sini saya nak tunjukkan bahagian balloon secara manual Klik pada balloon Contohnya saya nak label wheels klik pada view, alihkan mouse, klik sekali lagi, dan mouse pilih kanan, continue. Views adalah part nombor dua, rujuk di bawah, view adalah part nombor dua. Dan ulang balik proses yang sama untuk komponen lain. Anda harus ingat bahawa satu komponen hanya perlu label satu kali sahaja. Pastikan pandangan anda sesuai untuk label semua komponen. Jadi di sini saya mempunyai 5 komponen, 6 komponen seperti dalam table di bawah. Ini nombor 3 ulang dua kali sebab kesilapan memilih pada nak. Untuk delete, simple sahaja escape, pilih mana yang silap, delete di keyboard. Selepas itu, jangan lupa kamu perlu edit bahagian descriptions ikut soalan. Contohnya, saya nak tulis di description bahawa wheel sini adalah stainless steel. Double click pada part list. Kamu boleh edit semua description di sini. Contohnya, saya masukkan stainless steel. Dan klik OK. Lepas itu, part list akan update. Ikut keperluan kita. Sebelum saya mengakhiri video ini, saya nak tunjukkan kepada anda cara anda nak edit tulisan di bawah atau label. Sebenarnya ringkas sahaja, anda hanya perlu double click dan anda delete mana yang tidak perlu. Ikut keperluan. Semua ini adalah ikut keperluan anda. Sekian, terima kasih.